Shalom, selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Sekali lagi kita berjumpa dalam kebaktian online. Kiranya kasih dan penyertaan Tuhan berserta kalian dimanapun kalian berada. Kita masih dalam siri khotbah dibenarkan oleh iman. Dan hari ini topik khotbah adalah diperbaharui dalam Kristus. Hari ini kita akan melihat dengan teliti apa yang dimaksudkan dengan diperbaharui dalam Kristus dan bagaimana kita dapat diperbaharui setiap hari dalam Kristus. Mari kita melihat 3 perkara yang dapat kita pelajari daripada Rasul Paulus. Sebelum kita mendengarkan khotbahan, di sini saya ada beberapa pengumuman. Pertama, marilah kita bersukacita memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay dan Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Sesungguhnya setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah daripada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan kiranya Tuhan memberkati kalian semua dengan berkelimpahan. Doa adalah nafas kehidupan Kristian dan doa membawa kita mendekat dan memahami isi hati Tuhan. Kerana itu, kami menjemput setiap kalian mengikuti mesbah doa online pada hari Jumaat 30 September pukul 8 petang. Mari kita bersekutu dalam doa bersama. Ini adalah masa operasi kebaktian kita di Hope Sparrow. Kebaktian secara fizikal di gereja akan diadakan pada jam 9.30 pagi. Manakala kebaktian secara atas talian melalui laman Facebook dan secara langsung di saluran YouTube akan bermula pada jam 10.30 pagi. Sekian pengumuman hari ini. Mari kita bersama memuji dan menyembah Tuhan. Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Adakah anda sudah bersiap sedia untuk memuji Tuhan pada pagi ini? Ya, mari kita bangkit bersama-sama. Kita mau memuji dan meninggikan nama Tuhan pada pagi ini. Amin. Haleluya. Kita boleh bertepuk tangan di mana saja anda berada pada pagi ini. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota
kita mau terus bersyukur kepada Tuhan pada pagi ini, saudara-saudari. Haleluya. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya Yesus. Kami sangat bersyukur Tuhan atas kasih-Mu Tuhan yang Kau sentiasa curahkan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami mau terus bersyukur Tuhan. Kami mau terus bermazmur bagi nama-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya Yesus. Ku bersyukur padamu Tuhan atas kasih-Mu. Ku bermazmur bagi nama-Mu yang kudus. Sebab Engkaulah kebenaranku, padamu ku percaya. Betapa mulianya Tuhanku, ku rindu menyatakan
Terpujilah nama Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami mau terus percaya kepada Engkau Tuhan. Kami mau terus dipersatukan dalam kasih-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Shalom kepada saudara-saudari yang menyertai kami di kebaktian online hari ini. Kami di Hope Sparrow berharap semua yang bersama kami selalu diberkati oleh Tuhan dimanapun anda berada. Saya juga ingin mendorong anda, jikalau anda mempunyai peluang ke gereja secara fizikal, saya mengalu-alukan kedatangan anda untuk bersama kerana kami rindu berjumpa dengan anda dan dapat memuji dan menyembah Tuhan bersama-sama. Amin. Minggu yang lepas, kita telah mendengar daripada saudara Adelan tentang penggelutan seorang Kristian yang disampaikan melalui firman Tuhan di Roma 7 ayat 1 sampai 26. Tentunya anda telah diberkati dengan firman tersebut. Kesimpulannya, seorang Kristian masih bergelut dalam kehidupan sehari-hari dan tanpa pengertian dan juga sentuhan kasih karunia Tuhan. Kehidupan sebagai Kristian, walaupun sesuatu yang baik dilakukan, tidak dapat menghalang kita daripada melakukan dosa. Contohnya, kalau memandu di lampu trafik apabila lampu menjadi merah, kita berhenti. Tapi kalau pada saat kita ingin pergi ke satu tempat dengan cepat, tentunya lampu merah menjadikan sesuatu yang kita tidak suka kerana perjalanan kita diperlambatkan. Tentunya kalau ada peluang untuk kita memandu walaupun lampu menjadi merah, kita akan lakukannya. Betul kan? Oleh itu, undang-undang tidak boleh mengikat kita dari keinginan melakukan dosa. Kerana tubuh kita masih lemah dan seringkali jatuh dalam dosa. Apa yang diperlukan adalah pembaharuan dari Kristus. Dan oleh itu, pada kesimpulan di pasal 7 ayat 25 Roma, Rasul Paulus mengatakan hanya Kristus Yesus yang dapat menyelamatkan kita daripada tubuh fana ini. Amin. Hari ini kita akan melihat dengan teliti apa yang dimaksudkan dengan diperbaharui oleh Kristus, dan kita akan membaca dari firman Tuhan buku Roma pasal 8 ayat 1 sampai 17. Mari kita baca bersama-sama ayat 1 ke 2 dan seterusnya ayat 14 ke 17. Demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. Ayat 14. Semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut lagi. Tetapi kamu telah menerima roh yang menjadikan kamu anak Allah. Oleh roh itu kita berseru, Ya Aba, Ya Bapa. Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahawa kita adalah anak Allah. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya, orang-orang yang berhak menerima janji-janji Allah yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus. Iaitu, jika kita menderita bersama-sama dengan Dia, supaya kita juga dipermuliakan bersama-sama dengan Dia. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman-Mu yang selalu menyegarkan dan memperbaharui iman kami. Buka hati kami saat ini untuk mendengarkan firman-Mu dan pakai hamba-Mu sebagai alat untuk menyampaikan firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Di Roma 8 ada 3 ciri yang disampaikan oleh Rasul Paulus tentang bagaimana kehidupan kita diperbaharui oleh Yesus. Iaitu, pertama adalah kehidupan yang lama tanpa roh. Paulus memberikan penjelasan tentang perbezaan antara roh dan daging. Sebenarnya, Tuhan adalah roh
Dan dia mencipta manusia dari bumi mengikut gambaran dan rupanya. Pada saat manusia pertama, Adam, diciptakan Tuhan memberikan rohnya kepada Adam. Kita bacakan di buku Kejadian pasal 2 ayat 7 yang mengatakan, ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Hembusan nafas hidup adalah roh Tuhan. Oleh itu, Adam pada permulaannya terdiri daripada roh, jiwa, yaitu pikiran dan daging. Tetapi sejak ketidaktaatan Adam dan Hawa, roh Tuhan tidak lagi menetap pada manusia. Oleh itu, Rasul Paulus terangkan di buku Efesius 2 ayat 1-2 yang mengatakan, kamu dahulu sudah mati kerana pelanggaran-pelanggaran dan dosa-dosamu. Kamu hidup di dalamnya kerana kamu mengikuti jalan dunia ini. Kerana kamu mentaati penguasaan kerajaan angkasa, yaitu roh yang sekarang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka. Tanpa roh Tuhan, manusia hanya ada satu hala tuju, yaitu mati. Dan upah dosa adalah kematian. Oleh itu, apabila seorang menerima Yesus, ia akan mengalami pembaharuan dalam pikiran dan roh Tuhan yang mengubah cara pikir dan kehidupan kita. Saudara-saudari, pada hari ini, bolehkah anda imbas kembali pada waktu anda menerima Yesus sebagai juru selamat kita? Tentunya pada saat itu, ada sesuatu perubahan yang berlaku dalam kehidupan anda yang dapat kamu rasakan dan alaminya. Perubahan ini adalah tanda-tanda roh Tuhan. Bagi saya, walaupun saya dibesarkan di gereja tradisional, saya tidak pernah menerima roh dari Tuhan Yesus sebagai seorang beragama Kristian selama itu. Tetapi ketika pada usia 27 di gereja Hope, saya mengatakan kepada Yesus, saya ingin menerima Engkau sebagai juru selamat dalam hidup saya. Saya merasa sukacita dan suatu perubahan berlaku dalam hidup saya. Saya merasa diri saya diperbarui kerana roh Tuhan yang bekerja. Benarkah anda berasa begitu? Sebenarnya firman Tuhan di Roma ayat 2 pasal 8 dengan jelas mengatakan, roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. Intinya ialah anda mempunyai perbaruan baru dalam Yesus Kristus kerana roh yang hidup diberikan oleh Tuhan. Anda adalah baru dalam Kristus kerana anda menerima roh Tuhan. Tapi ada kemungkinannya di mana anda tidak mengalami atau merasakan perubahan ketika dan anda menerima Yesus Kristus. Itu dapat terjadi jika kita tidak menyedari tentang apa yang telah Yesus lakukan untuk menyelamatkan kita. Kelalaian sedemikian akan menyebabkan kita terus hidup terus dalam kehidupan kita yang lama sebagai hamba dosa. Namun, apabila kita memahami kuasa Injil dan bertobat atas dosa kita, kita mempunyai keikhlasan untuk hidup dalam roh Tuhan. Tentunya roh Tuhan akan membolehkan kita hidup dalam kehidupan yang baru. Pada hari ini, kalau anda masih belum mengalami perubahan oleh Tuhan, inginkah anda datang kepada Tuhan? Dalam firman Tuhan, walaupun kita dalam keadaan yang tidak sempurna kerana dosa, Yesus Tuhan yang datang untuk mati di kayu salib untuk dosa kita, supaya membebaskan kita dari hidup yang lama dan berdosa. Yesus rindu untuk kita hidup dalam rencana Tuhan, di mana kita boleh diperbaharui. Kalau anda sudi kehidupan yang baru dalam rencana Tuhan, katakanlah kepada Yesus, saya ingin menerima Yesus sebagai juru selamat dan raja, dan saya bertobat dari dosa.
saya, yang saya terima pembebasan dari dosa hari ini. Amin. Poin yang kedua dari Rasul Paulus adalah tentang tanda-tanda kehidupan yang baru, hidup dalam roh apabila seorang mengenal Tuhan Yesus. Dia akan bermula di mana keinginan daging tidak lagi diutamakan. Ini terjadi bukan kerana adanya undang-undang atau kewajipan agama, tetapi keutamaan yang berbeza yang datang dari roh Tuhan. Paulus juga mengatakan apabila seorang hidup dalam roh, akan ada perlawanan antara pikiran kita dan kedagingan kita seperti yang ditulis di buku Galatia 5:17. Saya bacakan, sebab keinginan daging berlawan dengan keinginan roh, dan keinginan roh berlawan dengan keinginan daging, kerana keduanya bertentangan sehingga kamu setiap kali tidak melakukan apa yang kamu dikehendaki. Bagi saya, setelah saya menerima Yesus Kristus, saya sangat rindu tentang hal-hal rohani di mana saya teringin-ingin mengikuti tunjuk ajar gereja untuk mengenal Tuhan dengan lebih mendalam. Saya pun mulai melakukan masa sunyi pada hari-hari pagi, membaca firman Tuhan setiap hari, berdoa dan berjumpa dengan sahabat seiman di live group, dan saya juga sangat rindu terlibat dalam pelayanan pada setiap peluang yang ada untuk melayani gereja dan jemaat-jemaatnya. Keinginan melakukan segala ini sangat berbeza dengan saya yang dahulu. Sebelum mengenal Tuhan Yesus, saya mengelakkan diri daripada terlibat dengan keagamaan sehingga saya merasa tidak memerlukan Tuhan. Tentunya cara begitu adalah berlawanan dengan kehendak Tuhan. Seterusnya, hal-hal kedagingan juga tidak lagi menjadi sebahagian besar saya setelah mengenal Yesus. Sebelum itu, kerap sekali saya pada waktu Jumaat dan Sabtu akan bersama dengan kawan-kawan pergi ke tempat minum, dan kami akan berada di situ berborak-borak kosong sampai pagi pukul 3 dan 4, dan setelah itu bersarapan di siang-siang selepas itu. Tetapi semenjak mengenal Yesus, keinginan untuk ke tempat minum tidak ada lagi. Walaupun kadang-kadang kawan saya mengajak saya keluar pada saat itu, saya mengambil peluang untuk memberitakan Injil kepada mereka. Lama-kelamaan, mereka pun tidak begitu ingin mengajak saya ke tempat minum apabila mereka mengetahui saya tidak lagi sama dengan dahulu. Rasul Paulus menerangkan di Galatia 5 ayat 19 sampai 21. Saya bacakan, perbuatan daging telah nyata, iaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, kesideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora dan sebagainya. Terhadap semuanya itu, ku peringatkan kamu seperti yang telah ku buat dahulu, bahawa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, ia tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Saudara-saudari, saya syukur pada Tuhan bahawa kesemua yang dialami oleh saya bukan kerana kebaikan saya, tetapi roh Tuhan yang bekerja di dalam hidup saya. Kerana tanpa kasih karunia Tuhan, tentunya kehidupan hanya mengutamakan kedagingan adalah sia-sia dan akan memberikan kesan yang negatif kepada kehidupan saya. Bayangkan, kesemua ini tidak ada bahagian dalam kerajaan Tuhan. Tuhan menghendaki agar kita berhenti hidup menurut kedagingan kita kerana kita telah dibebaskan oleh hukum roh. Oleh itu, kita perlu mengenal pasti apabila kebiasaan yang tak baik dalam hidup kita dan meminta Roh Kudus untuk membantu kita berhenti melakukan pekerjaan yang tidak baik. Bukan kerana kewajipan, tetapi kerana kasih kita kepada Tuhan. Bertobatlah. Pertobatan yang benar akan membawa perubahan dan pembaruan dalam hidup kita. Jika kita tidak berubah, ini dapat berarti kita
nafikan kuasa Injil. Saudara-saudari, pada hari ini mungkin ada antara kita yang pernah mengenal Yesus dan diperbarui oleh Tuhan melalui Roh-Nya, tetapi mungkin ada kesilapan atau cabaran yang datang ke dalam kehidupan anda, menyebabkan anda melakukan kesalahan atau berdosa. Hari ini, saya pasti bahawa Tuhan ingin kita kembali ke jalan yang benar sekali lagi. Apakah yang harus kita lakukan? Dan bagaimana kita dapat memastikan bahawa kita sentiasa berada dalam pekalan yang benar? Kita dapat melihat kepada poin yang ketiga, iaitu dengan penyertaan Roh Kudus dalam hidup kita. Saudara-saudari, sebelum Yesus kembali ke syurga, dia mengingatkan jemaatnya untuk menunggu kedatangan Roh Kudus ke atas mereka. Dan dicatatkan di Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 4. Pada suatu hari ketika ia makan bersama-sama dengan mereka, ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa, yang demikian katanya, "Telah kamu dengar daripadaku, sebab Yohanes membaptiskan dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus." Yesus sangat rindu apabila kita menerimanya sebagai juru selamat dan raja, kita juga dibaptiskan oleh Roh Kudus. Kerana apabila kita dibaptis dalam Roh, penyertaan Roh Kudus ada bersama dengan anda. Kadang-kadang kita keliru tentang Roh Kudus kerana kita tidak dapat membayangkan rupa Roh Kudus seperti kita membayangkan Tuhan Bapa yang digambarkan sebagai seorang bapa dan Yesus yang digambarkan sebagai seorang Yahudi. Tetapi bagi Roh Kudus mungkin agak susah untuk kita bayangkan, selain daripada catatan di firman Tuhan seperti mengatakan Roh Kudus serupa burung merpati, api, minyak, angin. Tetapi kesemua ini bukan Roh Kudus. Tapi sebenarnya Roh Kudus adalah pribadi dan dia memilih anda sebagai wakilnya di dunia ini apabila anda dibaptiskan oleh Roh Kudus. Lihatlah di depan cermin dan kamu akan melihat gambaran Roh Kudus. Amin. Di Roma ayat 9 pasal 8, firman Tuhan mengatakan, "Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam roh. Jika memang roh Allah diam di dalam kamu, tetapi jika orang tidak memiliki roh Kristus, ia bukan milik Kristus." Apabila kita ada penyertaan Roh Kudus, Roh Kudus adalah serupa dengan anda. Amin. Oleh itu, haruslah kita patuhi arahan Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Apabila kita mengundang Roh Kudus menetap di dalam kehidupan kita. Tapi kalau kita tidak berbicara dengan Roh Kudus seperti kita ada kawan serumah, tapi setiap hari kita tidak bertemu dan masing-masing melakukan perkara bersendirian, atau jika bertemu pun hanya mengatakan hai dan bye, kita pasti tidak ada hubungan erat dengan kawan tersebut walaupun serumah, kan? Mari kita mengisi semula hubungan kita dengan Roh Kudus seperti dengan bateri AA, ya. Maksud AA atau AA di sini adalah attention dan affection, ya. Maksud attention adalah berikan perhatian kita kepada Roh Kudus. Tanya kepada Roh Kudus untuk semua keputusan yang kita lakukan dan libatkan Roh Kudus dalam kehidupan kita sehari-hari. Yang kedua, affection, kasih sayang. Tunjuklah kasih sayang anda kepada Roh Kudus dengan bersyukur, memuji dan menyembah Tuhan, memuliakan nama Yesus dan kongsikan Injil dengan orang lain. Amin. Di Roma 12 ayat 1, Paulus mengatakan, "Kerana itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah
Aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Allah, yaitu itu adalah ibadahmu yang sejati. Apabila kita melakukan double AA, iaitu attention dan affection seperti dikongsikan tadi, kita sebenarnya menjalani ibadah yang sejati dalam hidup kita. Amin. Kesimpulannya, saudara-saudari, kehidupan kita sebagai Kristian adalah kehidupan yang diperbaharui dalam Kristus setiap hari. Dan kita perlu memperhatikan pertumbuhan kehidupan rohani kita secara saksama. Kerana kita sekarang bukan lagi hidup dalam kehidupan lama tanpa roh, tetapi kita hidup dalam kehidupan yang baru bersama dengan penyertaan Roh Kudus. Inilah kerinduan Tuhan untuk setiap umatnya, untuk diperbaharui setiap hari melalui firman Tuhan dan tuntutan Roh Kudus, agar kita semakin seperti Yesus. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu yang terus mengingatkan kami untuk hidup dalam kebenaran iman. Biarlah kami diperbaharui setiap hari dengan firman-Mu, merenungkan siang dan malam, dan firman-Mu menjadi pelita bagi kaki kami dan terang bagi jalan kami. Tuhan, kami tahu kami tak dapat melakukannya dengan kekuatan kami. Kami perlu kuasa Roh Kudus. Kami perlu partner dengan Roh Kudus, penolongan yang Yesus berikan kepada kami. Biarlah kami terus mengizinkan Roh Kudus bekerja dengan memberikan perhatian atas apa yang dikatakan dan menjaga Roh Kudus dalam hati kami. Dalam nama Yesus. Amin. Terima kasih kerana menyertai kami di Kebaktian Online. Jumpa minggu hadapan dan Tuhan memberkati. Ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku. Tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya. Oh, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku. Aku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin.